puncak tertinggi. Namanya saya ucapkan kasih kepada semua rakan-rakan online saya untuk sama-sama menjayakan perjumpaan yang kita temakan Mari Berhubung dan Mari Berjumpa, ataupun Mari Berjumpa, Mari Berhubung. Yang ini apabila saya buat lawatan ke negeri-negeri, walaupun programnya begitu padat, tapi saya insist bahawa saya dapat berjumpa dengan rakan-rakan online saya dalam lawatan tersebut. Inilah kerana saya amat menghargai kesudian tuan-tuan dan puan-puan menjadi rakan online saya. Dalam revolusi internet dan ICT ini, saya berpendapat bahawa setiap pemimpin mesti melakukan adaptasi dari segi cara dan kaedah kita. Dan salah satu daripada adaptasi yang saya telah lakukan ialah untuk mengadakan laman web saya, iaitu satumalaysia.com.my, serta laman Facebook dan Twitter saya. Saya rasa cara seperti ini bererti bahawa dalam alam maya ataupun cyberspace merupakan satu dimensi yang perlu juga saya buat engagement sebagai seorang pemimpin. Kalau tidak, saya tak dapat berinteraksi dengan sebahagian daripada rakyat Malaysia yang semakin besar bilangannya, yang tidak begitu minat dengan media konvensional. Oleh itu, cara seperti ini membuat saya perlu melakukan adaptasi seperti mana saya terangkan tadi, dan kita gunakan cara ini ialah melalui berbagai-bagai seperti One Malaysia Roundtable ataupun meja bulat online One Malaysia melalui laman web saya. Setakat ini 4 perbincangan telah diadakan. Dengan cara seperti ini, maka saya akan dapat feedback daripada rakan-rakan online saya untuk dijadikan sebagai input dalam pembentukan dasar kerajaan. Saya boleh muatkan apa juga cadangan yang konstruktif yang dikemukakan melalui perbincangan online ataupun terus melalui Facebook saya ataupun komen-komen dalam laman web saya. Dan di samping itu, saya juga dapat merasai apa yang dikatakan sebagai denyutan nadi rakyat, feeling the pulse of the people melalui online ini. Dan salah satu daripada keputusan yang saya telah buat dan Jemaah Menteri telah buat ialah untuk memperkenalkan NKRA yang terbaru, iaitu untuk menangani sara hidup yang semakin meningkat. Jadi sekarang ni kita ada 6 campur 1, 7 NKRA. Dan NKRA yang terbaru ini kerana saya dapat respons melalui cyberspace yang menyatakan bahawa cabaran dan isu utama yang rakyat terpaksa tangani ialah kadar inflasi ataupun kadar kos hidup, sara hidup yang semakin meningkat. Dan oleh itu, mereka mengharapkan kerajaan melakukan satu respons yang positif bagi mengurangkan beban hidup rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dari segi kemajuan negara kita, saya percaya bahawa proses transformasi negara kita yang sedang kita perjuangkan sedang berjalan dengan lancar, dengan pengumuman ETP dan sebagainya, projek-projek entry point project yang kita telah umumkan. Walaupun setengah daripada projek ini mega, tetapi kita tidak boleh menganggap ini menguntungkan pihak-pihak orang kaya, orang korporat saja. Sebab kalau investment ini menjadi kenyataan,
dia menyediakan peluang pekerjaan. Peluang pekerjaan yang banyak kepada rakyat Malaysia, terutama sekali pada golongan muda dan kepada anak-anak kita sendiri, yang mana mereka berpeluang untuk mendapatkan pekerjaan. Dan kedua, dia juga memberi kesan limpahan pada ekonomi negara kita. Kalau ada suntikan pelaburan, ekonomi kita, kake-nya ataupun saiz ekonomi kita akan berkembang lebih pesat. Bila ekonomi kita berkembang lebih pesat, permintaan untuk pelbagai jenis produk yang dikeluarkan oleh semua pihak termasuk SME dan sebagainya, retail trade juga akan bertambah, dan hasil kerajaan akan bertambah juga. Bila hasil kerajaan bertambah, kita boleh belanja untuk projek-projek social economy seperti di luar bandar, untuk pendidikan, untuk kesihatan dan sebagainya. Tapi kalau revenue kerajaan, hasil kerajaan tidak bertambah, kita tidak ada kemampuan. Dan kalau kita terus meminjam, beban hutang kita akan terus bertambah dan kita boleh menghadapi masalah fiskal. Jadi kita mesti ngelak daripada kita terjebak dalam keadaan tersebut. Kita perlu melakukan management fiskal, monetary management secara berhemat supaya kita dapat membangunkan negara kita dengan dasar-dasar kewangan dan fiskal yang berhemat dan penuh bertanggungjawab. Malaysia bersama hidup dan